Siap, siap. Tayar belakangnya tuh. Thank you.
kok. Oke, dah. Makan bubur. Kita makan bubur ya. Kill. Peace. Oh. Ayo, Junas, aku dah masuk sini lah. Thank you.
Ui, ini dah lah. Ni dah ni taman permainan. Jalan. Tak apa. Dah cukup. Lagi korek yang. Akil and Daddy. Ambil straight, straight. Thank you.
Memang break panjang jalan lah. Main dua tak ada kamu break lah. Abang Jenny.
lepas. Oh, rindu kok tenang ke. Semua masuk, cermin buka. Woi, kanya kau cermin.